Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB bermula esok dengan pembabitan pemimpin-pemimpin dunia dan diplomat dari 193 negara. Beberapa persoalan kini menarik perhatian masyarakat global. Ya, antaranya, adakah Presiden Amerika Syarikat Donald Trump akan menemui Presiden Iran Hassan Rouhani atau adakah satu resolusi untuk India dan Pakistan menyelesaikan persengketaan terhadap Kashmir? Dan pada masa sama, apa pula fokus Malaysia kali ini? Hadi Muhli melaporkan dari New York, Amerika Syarikat. Bermula esok, ruang ini akan dipenuhi pemimpin dunia sebelum melangkah masuk ke Dewan Utama Perhimpunan di Ibu Pejabat PBB bagi menyatakan pendirian negara masing-masing terhadap pelbagai isu kepentingan sejagat. Di pihak Malaysia, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad telah menegaskan beliau akan menyatakan kebenaran dan ini bermakna mengkritik bila perlu dan memberi pujian terhadap perkara tertentu. Pada Perhimpunan Agung PBB tahun lalu, Tun Dr. Mahathir berucap selama 24 minit menyentuh beberapa isu kritikal termasuk isu Palestin akibat cengkaman Israel yang menyebabkan pelbagai masalah sedunia. Beliau turut membidas Myanmar atas apa yang berlaku terhadap nasib golongan Rohingya di wilayah Rakhine. Dengan mempersoal penerima Anugerah Nobel Keamanan Aung San Suu Kyi, Tun Dr. Mahathir menegaskan merdeka tidak bererti sebuah negara itu bebas melakukan apa sahaja. Jadi tidak hairanlah sebelum ucap tamanya pada 27 September 3 petang waktu tempatan, Tun Dr. Mahathir bersama Perdana Menteri Bangladesh dijadual menyampaikan ucapan mengenai krisis Rohingya pada 24 September Selasa. In Myanmar, Muslims in Rakhine State are being murdered, their homes torched, and millions of refugees had to flee, had been forced to flee, to drown in the high seas, to live in makeshift huts without water or food, without the most primitive sanitation. Yet the authorities of Myanmar, including a Nobel Peace Laureate, deny that this is happening. I believe in non-interference in the internal affairs of nations. But does the world watch massacres being carried out and do nothing? Nations are independent. But does this mean that they have a right to massacre their own people because they are independent? Minggu lalu, Presiden Perhimpunan Agung PBB bagi sesi kali ini, Tijani Muhammad Bande, mengisytiharkan pembukaan bagi sesi 2019-2020 Badan Dunia itu. Dalam ucapan pembukaan bagi mesyuarat pleno, beliau meminta agar tindakan yang dilakukan sejajar tema debat umum tahun ini, iaitu meningkatkan usaha pelbagai hala bagi membasmi kemiskinan, mencapai pendidikan berkualiti, tindakan iklim dan keterangkuman. Setiausaha Agung PBB Antonio Guterres pula menegaskan bahawa terdapat keperluan untuk meyakinkan penduduk dunia bahawa PBB adalah relevan kepada semua dan multilateralisme menawarkan penyelesaian sebenar kepada cabaran global. Perhimpunan Agung adalah antara enam organ utama PBB dan satu-satunya yang menyaksikan semua negara anggota mempunyai wakil setara. Hanim Muhili, New York, RTM.